Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita baca ayat 9 surah As-Saff. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Sadaqallahul azim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda, dialah Allah yang mengutus para rasulnya, yakni Nabi Muhammad, membawa hidayat dan agama Islam, wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi, untuk memenangkan ke atas seluruh agama, walau karihal musyrikun, sekalipun tidak disukai kaum musyrikin. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, sudikah kamu mendengar aku menyatakan kepada kamu, sudikah kamu menerima tunjukkan kepada kamu satu perniagaan, tunjikum min azabin alim, yang boleh membebaskan kamu daripada azab yang pedih. Sila buka kitab, jarang-jarang kita baca, tak sempat baca semua. Kita baca muka surat 252, terjemahan di atas. Sedang Allah tetap menyempurnakan, liyuzhirahu 'ala ad-din kulli, sedang Allah tetap menyempurnakan cahayanya, sekalipun orang kafir tidak suka akan yang demikian, tidak suka akan agama Islam. Nur Allah tidak menjadi lebih sempurna dengan pengakuan yang dibuat dengan senyap, tetapi menjadi lebih sempurna apabila dicabar dan diuji. Lalu para mukminin tegak dan bangun untuk menyahut cabaran, sehingga kaum kafir pula jatuh tersungkur. Itu arti liyuzhirahu 'ala ad-din kulli. Memang kaum Yahudi, Kristian dan musyrikin, sebagaimana kata Sayyid Qutb, tidak pernah senang dengan Islam. Mereka menaburkan hasutan dan fitnah dalam khemah Islam untuk melaga-lagakan kaum Muhajirin dan Ansar. Mereka memeranginya dengan membuat pakatan sulit dengan kaum munafikin, kadang-kadang dengan kaum musyrikin. Mereka memerangi Islam dengan menggabungkan diri mereka dengan pihak-pihak musuh yang menyerang, sebagaimana yang berlaku dalam peperangan Ahzab. Mereka memerangi Islam dengan membuat desas-desus dan berita angin yang dusta
sebagaimana yang berlaku dalam peristiwa tuduhan jahat terhadap Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha yang ditaja oleh Abdullah bin Ubay ibn Salul, dan fitnah terhadap Sayyidina Uthman yang dilakukan oleh Abdullah bin Sabah. Mereka memerangi Islam dengan membawa masuk kisah-kisah karut Bani Israel ke dalam kitab-kitab hadis, tafsir, sirah, setelah mereka gagal memasukkan ayat-ayat rekaan ke dalam kitab suci Al-Quranul Karim. Ini mainan lama kaum Yahudi. Mereka melaga-lagakan antara kaum Muhajirin, kaum Ansar. Mereka masuk dalam khemah Islam. Kadang-kadang bila mereka tak dapat masuk dalam khemah Islam, mereka pergunakan kaum munafikin. Mereka bekerjasama dengan semua pihak untuk memburuk-burukkan Islam. Ini kerja mereka dalam peperangan Ahzab, dalam Fath Makkah, dalam selepas daripada hijrah ke Madinah. Orang-orang seperti Abdullah bin Sabah mereka pergunakan dalam politik mereka untuk menjatuhkan Khalifah Uthman. Demikian juga mereka pergunakan kaum munafikin untuk memburukkan Aisyah radhiyallahu taala anha dengan suatu tuduhan yang tidak boleh diterima oleh akal sama sekali. Apa yang dituduh mereka? Dituduhnya Aisyah ini melakukan perbuatan sumbang sekembalinya Aisyah daripada suatu perjalanan jauh untuk pulang ke Madinah. Abdullah bin Ubay bin Salul menaburkan fitnah kononnya Aisyah telah melakukan satu perbuatan yang tidak boleh diterima sama sekali. Katanya, sekalipun Aisyah radhiyallahu taala anha dengan tegas menyatakan, aku tidak melakukan perbuatan semuanya itu, aku tidak melakukan. Sampai dalam keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, kita tunggu dan kita lihat hinggalah turun ayat di dalam surah An-Nur, innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal ismi walladzi tawalla kibrahu minhum lahu 'adzabun alim. Orang yang menaburkan fitnah itu bukan orang lain, orang kamu juga, orang yang berada dalam khemah Islam, orang yang berada di bawah khemah Islam. Mereka munafik sebenarnya. Mereka telah dipergunakan oleh kaum Yahudi untuk merobohkan Islam yang baru dibina. Jangan, wahai Nabi, jangan kamu anggap perbuatan itu buruk semata-mata, tapi ada baiknya juga. Ada baik, setiap kau yang buruk ada baiknya. Kau yang ada yang baik tetap baik, tapi yang buruk tetap buruk. Jadi perbuatan menyelamatkan diri daripada tuduhan itu antaranya jangan sama sekali mendekati perkara yang boleh membawa fitnah. Itu kebaikannya. Tetapi perbuatan ini semata-mata tuduhan karut terhadap Aisyah radhiyallahu taala anha. Ini setelah sekian lama tuduhan itu dipendamkan oleh Aisyah, yang akhirnya dia minta pulang ke rumahnya, balik kepada rumah ibunya dan bapaknya, dan diselamatkan daripada fitnah itu, dibersihkan oleh Al-Quranul Karim sendiri. Kemudian banyak lagi cerita-cerita yang dibawa oleh Yahudi untuk merobohkan Islam, hinggalah sampai sekarang ini kita lihat permainan lama mereka membawa masuk ke dalam kitab-kitab Islam, membawa masuk kisah Israiliyat namanya, kisah Israiliyat. Tetapi anehnya kitab-kitab itu janganlah dibaca terutama dalam kuliah-kuliah yang mereka dijemput khas. Jangan baca. Mengapa kita nak baca riwayat Israiliyat? Boleh baca, tetapi dengan suatu penjelasan yang tidak sama sekali memburukkan Islam dan khalifah-khalifah dan orang-orang Islam. Baca secara kritis, saya sebutkan dahulu. Tetapi kau ini masih tidak selamat, masih ada. Saya rasa orang yang mempunyai kelayakan yang cukup, bukan orang kenal, kita kenal dia, kelayakan yang cukup, bawalah mereka mengajar
mengajar. Saya tidak mempunyai apa-apa niat sebenarnya, tetapi Israiliyat ini mainan Yahudi yang sekian lama untuk memburuk-burukkan Islam. Jadi oleh yang demikian saya tujukan khas kepada jawatan kuasa dakwah. Tanya dulu, maknanya jika ada perkara-perkara yang dibacakan itu tidak sesuai dengan Islam, letaklah perkara ini, nyatakan perkara ini tidak sesuai dengan Islam. Tak payah saya sebutlah. Saya pun kadang-kadang yang datang muridnya bukan. Ada yang baik sungguh baik, mereka mengajar, tapi kebaikan itu kadang-kadangnya suaranya tidak berapa jelas umpamanya, ataupun ada sebab-sebab lain. Tetapi Israiliyat satu perkara yang tidak boleh kita tolak ansur sama sekali, kan ini mainan Yahudi. Macam mana nak kenal Israiliyat tidak Israiliyat? Macam mana? Boleh jadi tidak mudah juga jika kita tidak membaca lebih banyak. Kita kena baca lebih sikit daripada apa yang tertulis, lebih sikit. Tak kira lah kalau saya nak sebut kitab, kan tuan-tuan pulaknya boleh jelas sangat seperti matahari pula jelas, jadi tak payah sebut kitab. Jadi pasal kita tidak nak tu. Tapi nak sebutnya Israiliyat ini sebenarnya dia masuk atas mimbar. Khutbah itu datang daripada Jaking. Saya pun duduk di Jaking tu ada beberapa masa duduk sama di Jaking. Tetapi kalau nak kirim idea yang seumpama ini tak sampai juga di Jaking sendiri pun, sebab dia ada orang yang kelasnya tinggi ke, ataupun tak sampailah. Tapi kitab yang ada sekarang ini, dia banyak pihak sebelum daripada kitab tu naik atas meja ni. Kitab itu para peniaga dia nak cetak dapat duit. Cetak pun dia cetak dengan begitu saja, belum disemak dengan sepenuhnya, tidak disemak, dan dijual pula dengan harga murah. Nampak pula di luar kulitnya cantik. Ini perkara-perkara yang terjemahannya tak betul. Israiliyat tidak dinyatakan Israiliyat. Israiliyat tu apa benda? Dalam kisah banyaklah, dalam kisah Isra Mi'raj, dalam kisah ini sebagai contohnya, dalam perkara-perkara yang lama, misalnya hadis-hadis mengenai pengharaman sesuatu, pengharaman arak misalnya, banyak arak. Siapa yang minum arak dosanya lebih buruk daripada seorang berzina dengan ibunya. Itu benar sampah Israiliyat. Kita teruskan lagi. Baca buku ni pun kadang-kadangnya dia banyak masa, tapi benda-benda yang penting kena baca juga. Benar apa yang dikatakan oleh Said Qutb dalam tafsirnya, mereka terus memerangi Islam tanpa mengenal gencatan senjata walau satu saat sekalipun, sehingga ke masa ini gerakan Zionis antarabangsa dan gerakan salib kroset antarabangsa terus menerus merancangkan tindakan jahat terhadap Islam. Mereka terus menyerang dan mengganyang Islam dan tidak pernah berhenti dan berdamai dalam mana-mana generasi sekalipun, kata Said Qutb. Mereka memerangi Islam dalam peperangan salib di timur dan memerangi di Andalusia di barat dan memeranginya di timur tengah dalam kerajaan Khalifah Utsmaniyah yang terakhir dengan peperangan yang ganas, sehingga mereka berjaya mencaing-caingkan kerajaan itu yang membahagi-bahagikan kerajaan dan membahagi-bahagikan kerajaan Empire Utsmaniyah yang mereka namakannya sebagai harta pusaka orang sakit. Setelah itu mereka, ini kaum Yahudi ni, gerakan antarabangsa Yahudi, Zionis dan sebagainya,
Setelah itu mereka mewujudkan pahlawan-pahlawan palsu di negeri-negeri Islam yang bekerja untuk kepentingan mereka, yaitu bekerja untuk melaksanakan dendam kesumat dan tindakan-tindakan jahat mereka terhadap Islam. Kita lihat di Turki misalnya di Turki zaman Kemal Atatürk, azan dilarang dalam bahasa Arab. Tak boleh simpan Al-Quranul Karim. Ini adalah satu penghinaan yang sangat besar. Tapi ini pahlawan dianggap pahlawan. Hinggalah sampai kepada hari ini pun, walaupun kebangkitan Islam bermula di Turki, tetapi masih ada kesan-kesan gambarnya, pemikirannya. Semuanya ini pemikiran yang cukup buruk. Tetapi jika Islam ini tidak dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah cukup Islam kan tidak ada lagi di Turki. Tetapi hari ini sekalipun mula naik, tapi jangan sentuh polisi yang ditinggalkan oleh Kemal Atatürk. Jangan sentuh. Jika ada sesiapa yang berani, maka dia akan dihukum kerana bertentangan dengan polisi kerajaan Turki itu sendiri yang diasaskan oleh Kemal Atatürk. Boleh tanya sesiapa yang lama berada di Turki, dan itulah yang berlaku di Turki sekarang. Terakhir mereka melancarkan peperangan terhadap Afghanistan atas nama memerangi keganasan. Mereka tumbangkan kerajaan Islam Taliban dan membawa tawanan ke penjara dengan cara yang zalim dan hina. Kemudian menumbangkan lagi kerajaan Iraq dengan alasan mencari senjata berbahaya, sekalipun senjata yang dikatakan itu tidak dijumpai. Setelah sekian lama menawan negara itu, akhirnya mengaku tiada senjata yang didakwa dan yang dijadikan alasan menyerang negara itu tanpa sedikit pun rasa malu terhadap pembohongan yang mereka cipta. Apakah mereka akan berjaya dengan tindakan ganas mereka? Dan adakah Al-Quran dan Islam akan terhapus di muka bumi ini? Tidak. Al-Quran tidak akan hapus. Islam tetap bersemarak, sekalipun diperangi, ditipu daya, dimusuhi, ditindas dan diburu dan diperlakukan dengan berbagai-bagai cara, kerana nur Allah tidak mungkin dapat dipadamkan dengan mulut mereka dan tidak mungkin dihapuskan dengan kekuatan api dan besi. Masa depan Islam tetap bersinar. Allah memberi jaminan untuk memberi kemenangan kepada agama ini di atas agama lain. Firman Allah, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-din kullih. Dialah Allah yang mengutus rasulnya Nabi Muhammad dengan membawa hidayat, petunjuk dan agama yang benar, yakni agama Islam. Agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad ini mampu memimpin manusia kepada kemuncak yang teragung, kemuncak yang memperakukan kemanusiaan bagi manusia, kerana agama ini tidak didatangi kebatilan dari mana-mana arah sekalipun. Ayat ini adalah jaminan dan pembelaan terus dari Allah kepada Rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa kedatangannya ke dunia ini adalah benar dari Allah yang disertakan dengan wahyu ilahi, sama ada yang diterima melalui Jibril atau yang diilhamkan terus kepadanya, liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih, supaya dia memenangkan dan meninggalkan atas segala agama yang lain. Apa jalannya Allah akan memenangkan agama ini? Mungkinkah kemenangan itu dengan percuma atau dengan usaha? Kita yakin agama ini akan menang dengan jihad para mujahidin dan dakwah para pendakwah. Meskipun hari ini kelihatan sempit jalan-jalan yang dilalui, tetapi janji Allah
pasti berlaku walau karihal musyrikun, sekalipun dibenci oleh kaum musyrikin. Kita kena buktikan tu dulu, dan besok kita akan baca kemenangan Islam bukan khayalat pada muka surat berikutnya 255. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.